Seterusnya ke Bumi Kenyalang, antara paparan hari ini, Sarawak berharap pemberian khas interim dapat diguna untuk meningkatkan fasiliti kesihatan di negeri itu dan penubuhan jawatankuasa sehenti menangani isu berkaitan dadah dan substan menunjukkan impak positif. Langsung bersama Buma Wendy Kuching. Silakan Buma. Baik, terima kasih Sahih. Pemberian khas interim sebanyak RM600 juta mulai tahun depan penting untuk memperkasa pembangunan di Sarawak, terutama dalam sektor kesihatan. Timbalan Premier Dato' Amar Dr. Sim Kuhian berkata, peruntukan itu dapat diguna untuk menaik taraf klinik-klinik daif di Sarawak. Katanya 70% atau 269 klinik di Sarawak kini dalam keadaan usang. Can you imagine since 1969 they don't give us money? You think it's just more than 600 million lah. You know, with that money, we just ask we fair to Sarawak because we want to be not having 70% of clinic lagi. We just want to have the same facility, healthcare facility as West Malaysia. That's all. Beliau ditemui media pada sambutan Kuih Bulan di Kuching. Dalam pada itu, Dato' Amar Dr. Sim menggesa rakyat mengutamakan kesihatan dan mengamalkan gaya hidup sehat. Ia susulan peningkatan bilangan pesakit buah pinggang di negeri ini. Keadaan itu menyumbang kepada keperluan mendesak untuk menambah kemudahan dialisis di Sarawak. Katanya Sarawak memerlukan sekurang-kurangnya 50 mesin dialisis setiap tahun bagi menampung keperluan pesakit. Sarawak perlu dijadikan contoh kepada negeri lain dalam menangani isu berkaitan dadah secara komprehensif menerusi jawatankuasa sehenti bagi menangani isu dadah dan substance OSC MIDS di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK. One Stop Committee ini adalah satu platform yang amat baik untuk dengan izin Datuk Seri, untuk kita gabungkan agensi penguasa di bawah satu komiti. Jadi kita senang untuk kita libat uruskan dengan kerjasama, kita boleh dapatkan maklumat, kita boleh sharing information antara kita dan macam mana untuk kita menangani masalah ini secara keseluruhan. Timbalan Pengarah Narkotik Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman SAC Marzani alias Salahuddin Syed Ali mengakui ia merupakan platform terbaik bagi sesebuah negeri mengawal isu berkaitan dadah dengan penglibatan pelbagai agensi. Beliau memaklumkan hasil daripada penubuhan jawatankuasa tersebut, isu berkaitan dadah di Sarawak berada dalam keadaan terkawal. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan PDRM akan menganjurkan satu forum berkaitan trend atau senario semasa dadah di Sarawak pada Oktober ini. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas membuat kunjungan hormat terhadap Menteri KPWK Datuk Sri Fatimah Abdullah di Kuching. Baik, dalam sidang media yang sama, Datuk Sri Fatimah berkata peningkatan kadar help seeking dalam kalangan individu terjebak dadah dan substance di Sarawak satu perkembangan positif. Ia hasil usaha kolektif ahli-ahli OSC MIDS Sarawak bagi merawat dan memulih individu serta memberi sokongan kepada keluarga yang terjebak dadah. Katanya nisbah individu yang menjalani rawatan dan pemulihan di Sarawak ialah 1:5. Nisbah tersebut satu peningkatan positif berbanding dengan indeks purata antarabangsa yang dikeluarkan oleh Pejabat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi dadah dan jenayah UNODC, iaitu 1:6 bagi tahun 2022. Another indicator kejayaan kita, kita dapat katakan bahawa sekarang ini terdapat peningkatan jumlah individu yang tampil mendapat rawatan dan pemulihan secara sukarela. Turut menunjukkan maklum balasan positif ialah keyakinan masyarakat terhadap Hala 7 OSC MIDS yang dikongsi dalam media sosial, selain kerjasama dan perkongsian maklumat yang lebih baik di antara agensi yang terlibat. Saudara, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN Sarawak menyasarkan 30,000 ujian saringan virus papiloma manusia HPV DNA tahun ini. Ketua Klinikal LPPKN Sarawak Dr. Alina Ali berkata, sehingga pertengahan bulan ini pihaknya telah mencapai sehingga 13,000 ujian.
Menurut beliau, LPPKN giat mengadakan program kesedaran untuk mengajar wanita di Malaysia cara menjalani ujian tersebut. Inisiatif saringan HPV DNA disediakan secara percuma bagi wanita warga negara atau penduduk tetap berumur 30 tahun sehingga 65 tahun. Berdasarkan 31,728 saringan yang dilakukan di Sarawak, sejumlah 2,132 kes positif HPV telah dikesan, manakala 46 kes disahkan prakanser dan 5 kes kanser serviks. Tambah beliau lagi, masih terdapat segelintir wanita yang malu atau takut untuk menjalani ujian tersebut meskipun ia ditawarkan secara percuma di Klinik Nur Sejahtera LPPKN. Mengambil kira faktor geografi dan keluasan negeri Sarawak, pihaknya turut menghadapi cabaran untuk menggerakkan usaha melaksanakan ujian kendiri HPV DNA khususnya di kawasan luar bandar dan pedalaman. Beliau ditemui pada program Kasih Keluarga Ceria di Kapit. Kerja-kerja pembersihan Sungai Matu di bahagian Mukah akan dilaksana dalam masa terdekat dengan kontraktor bagi projek itu telah dikenal pasti. Pelaksanaannya melibatkan kos sebanyak RM728,000. Satu majlis ringkas penyerahan tapak telah disempurnakan oleh Majlis Daerah Matu dan Daro kepada kontraktor yang dilantik. Majlis disaksikan Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak merangkap Adun Jemoreng, Datuk Dr. Juanda Jaya. Beliau berkata pembersihan sungai di kawasan tersebut adalah berdasarkan keutamaan dan ketersediaan peruntukan. Fasa pertama meliputi tiga kawasan iaitu dari Kampung Sekaan Kecil ke Kampung Bawang Matu, selain di Kampung Sekaan Besar Matu dan di Kampung Sok Matu. Kerja-kerja pembersihan sungai bagi kawasan lain akan diteruskan secara berperingkat mengikut keutamaan selepas kajian menyeluruh selesai. Beliau juga menegaskan bahawa projek tersebut dilaksana bagi kawasan yang tidak termasuk dalam projek pembersihan oleh Jabatan Pengairan dan Saliran bagi mengelak pertindihan. Saudara, kemuncak Bintang Kecil RTM 2024 Sabtu ini bakal menyaksikan 14 peserta cilik bersiang berebut gelaran juara. Pengarah penyiaran Sarawak Wan Azahan Wan Hamad berkata program ikonik RTM dalam mencungkil dan mengilap bakat kanak-kanak dan berlangsung di Auditorium Piramli Kuching. Bercakap pada sesi bersama peserta di Kuching hari ini, beliau yakin program itu dapat dijadikan sebagai landasan mengangkat bakat muda ke peringkat lebih tinggi untuk memeriahkan industri seni suara dan muzik tanah air. Katanya pertandingan tahun ini akan menampilkan kelainan dengan penyertaan 14 peserta mewakili setiap zon selain penyertaan negara jiran, Singapura, Indonesia serta Brunei Darussalam. Menurut Wan Azan lagi, RTM juga akan menyediakan skrin gergasi di perkarangan tempat letak kereta RTM Kuching bagi memberi peluang kepada orang ramai menyaksikan acara tersebut dalam suasana santai. Beliau turut menzahirkan penghargaan kepada Kerajaan Sarawak menerusi Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan yang sentiasa menyokong penuh penganjuran program Bintang Kecil saban tahun serta rakan-rakan strategik RTM yang lain. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahih. Silakan Sahih. Baik, Bumar. Terima kasih.